Selamat petang bos. Honda Civic FB 1.8 auto tahun 2012, spek S. Kereta masih cantik lagi, cat baru, siap sport rim. Condition ok, tak ada masalah. Kereta boleh loan kredit dan loan kedai sahaja. Nak cash pun boleh. Boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi, leather seat.